KB Kudat. Pasukan tuan rumah menentang pasukan KB Bintulu. Pasukan berjersi berwarna pink ini merupakan pasukan tuan rumah, manakala pemain berjersi biru adalah pasukan daripada KB Bintulu. Ramai penyokong-penyokong yang menyaksikan pasukan tuan rumah ini beraksi pagi ini. Pastinya mereka menginginkan kemenangan yang pertama di tempat sendiri. Dilihat saja baik tackle yang dibuat, terpancut bola tersebut ke depan, hilang daripada kawalan pasukan pemain pasukan Bintulu sebentar tadi. Dan saja skram diberikan kepada pasukan berjersi warna pink, pasukan College Basketball Kudat. Baik sebenarnya gerakan daripada sweeper pasukan ketua rumah ini. Terus saja melihatkan ruang kosong yang ditinggalkan oleh pasukan KB Bintulu. Lihatlah berjaya untuk mendapatkan penalti sebenarnya. Terus saja quick tap namun tidak dibenarkan. Ada layangan kad kuning yang bakal diberikan. Tidak. Terus saja quick tap diambil oleh pemain berjersi nombor 5. Offload baik mencari rakan pasukan yang berada di dalam. Luas kawasan terbuka untuk KB Kudat. Adakah try? Betul. Celebration yang ditunjukkan. Jaya pasukan tuan rumah mendapatkan try pembukaan bagi pasukan mereka di perlawanan yang keempat ini. Terbaik bah. Akan yang ditunjukkan daripada sweeper pasukan KB Kudat. Gagal disempurnakan conversion tersebut. Mata lima buat pasukan Kudat. Berjaya meletakkan pasukan mereka di depan pasukan Bintulu buat ketika ini. Dah sedikit sebakan restart tersebut. Namun berjaya ditangkap kemas oleh pemain KB Bintulu. Terus saja hentakan lakukan. Baik sebenarnya tekanannya diberikan. Terlepas bola dari pengaman. Sayang berjaya ditangkap kembali bola tersebut. Cuban untuk dicuri tidak dibenarkan. Masih lagi bola milik KB Bintulu. Serangan diatur buat forward pasukan. Dibenarkan. Not rolling away kata pengadil. Penalti buat pasukan Bintulu. Berpatah balik pasukan tuan rumah 10 meter ke belakang buat ketika ini. Tidak dibenarkan sebenarnya. Malang. Free kick terus saja diberikan kepada pasukan tuan rumah. Kesilapan mudah yang dilakukan sebenarnya. Tidak boleh memijak bola untuk mengambil quick tap sebenarnya. Peluang untuk pasukan tuan rumah mengatur serangan mendapatkan try yang kedua. Telah pun ekstra di sebelah sini. Namun baik gerakan sebenarnya daripada pemain yang berada di ujung. Intercept baik. Sayang sekali. Bola sekelip mata bertukar tangan milik pasukan Bintulu buat ketika ini. Tidak dibenarkan oleh pengadil. Bola tersebut patutnya disentuh di dalam kawasan tidak melebihi 1 meter. Terus saja bola dilebarkan mencari baseline. Looping baik, luas kawasan terbuka untuk pemain daripada pasukan tuan rumah. Mudah masuk ke dalam line try. Di bawah post goal tersebut menghasilkan try yang kedua untuk pasukan tuan rumah. Terbaik sekali pasukan tuan rumah. Memanfaatkan peluang yang diberikan kepada pasukan mereka. Kini peluang untuk menambahkan dua mata untuk pasukan Kudat.
Udah 12 mata mereka meletakkan pasukan tuan rumah berada di hadapan pasukan KB Bintulu. Start kick bakal diambil oleh pemain pasukan KB Kudat. Masih lagi buntu untuk pasukan College Vocational Bintulu. Start cut. Takkan dilakukan, tackle baik yang ditunjukkan namun berjaya untuk menewaskan pertahanan sebentar tadi. Sudah saja bola dikeluarkan mencari baseline. Di dalam teritori 22 meter, sedikit persalah mana sebut saya kira di antara center dan juga stand off. Tapi mujur ada back, ada winger yang berjaya mendapatkan bola tersebut. Masih lagi dalam pengawalan pasukan Bintulu. Saya step ke dalam, dua orang yang diperlukan untuk menjatuhkan pemain ini. Tidak lagi mahu menjatuhkan badan, masih lagi berdiri kukuh. Dipegang oleh pemain KB Kudat. Baik sekali inisiatif yang ditunjukkan. Terus saja quick tap diambil. Bola masih hidup, bola masih hidup. Bola dilebarkan di sebelah kanan padang. Ekstra sebenarnya dua yang berada di hujung padang. Mudah baik bola diberikan kepada pemain berjersi nombor 5 ini. Namun lihatlah offload yang cuba dilakukan mencari rakan pasukan ke depan saya kira. Namun kita tunggu keputusan perbincangan daripada pengadil dan juga assistant referee. No try kata pengadil lah, forward lepas daripada pasukan tuan rumah. Terus saja whistle lah. Baru masa dibunyikan, seminit masa diberikan. Perlawanan seterusnya diminta bersedia KV Pengkalan Cepah dan KV Batu Pahat. Teruskan lagi babak separuh masa yang kedua. Gerakan menarik daripada winger pasukan tuan rumah.
Dua pertahanan pasukan Bintulu berjaya ditewaskan selepas ditarik keluar. Bau masuk bola ke dalam teritori pasukan Bintulu sebentar tadi. Tidak saja line out buat pasukan KV Bintulu. Tidak dibenarkan oleh pengadil perlawanan. Tampak seperti berjaya dimenangkan oleh KV Bintulu. Namun ada sedikit bias hasil daripada lontaran ke dalam sebentar tadi. Skram buat pasukan tuan rumah. Baik, bola terkeluar. Backline dicari. Terus kerja bola ke center. Baik, side step. Memerangkap pertahanan pasukan Bintulu yang mahu memberikan tekanan awal sebentar tadi. Lihatlah center pasukan ini masih lagi berdiri. Terus saja berjaya menarik pertahanan pasukan Bintulu menyebabkan ekstra di sebelah sana. Checking di dalam. Terus saja dijatuhkan pemain tersebut. Bola dilebarkan mencari kiri padang. Backline pasukan telah pun bersiap sedia untuk mengatur serangan. Namun berjaya dipatahkan sekali lagi oleh pertahanan pasukan Bintulu. Pick up di sebelah raking. Sedikit saja space yang diperlukan oleh pemain ini. Laju buat ketika ini pemain pasukan Bintulu. Memberikan tekanan. Namun bola terlepas pula daripada genggaman. Menyebabkan bola bertukar tangan milik pasukan Bintulu buat ketika ini. Tidak dibenarkan. Kita tunggu apakah keputusan dan perbincangan di antara pengadil perlawanan dan juga assistant referee kita. Penalti diberikan kepada pasukan Bintulu. Kurang pasti saya apakah kesalahan yang dilakukan. Tapi peluang untuk pasukan Bintulu mengeluarkan bola daripada kawasan bahaya. Hampir saja bola tersebut terkena kepada komentator anda hari ini. Tapi mujur di depan sedikit saja. Oh, hampir terlupa saya sebelum tu. Saya ingin memperkenalkan diri saya sebenarnya. Terlupa sedikit rushing pagi tadi kita. Saya pengulas anda, Aiman Firdaus. Bakal menemani anda. Dan juga saudara Zahirul Amri sebagai pasangan saya pada hari ini. Untuk menghiburkan anda yang berada di rumah. Dan juga memberikan pengulasan perlawanannya begitu jitu ataupun tepat. Anda jangan ke mana-mana, terus saja bersama kami. Baik, peluang untuk pasukan KV Kudat mengatur serangan bola di tangan center. Mempunyai side step yang tajam. Memilih untuk melakukan hentakan di tengah padang. Kali lagi. Baik, komi pas yang ditunjukkan extra di sebelah sini. Side step baik. Cuba mencari rakan pasukan yang berada di ujung. Tapping sedikit daripada pertahanan pasukan Bintulu. Menyebabkan bola bertukar tangan. Masih lagi nasib tidak menyelbahi pasukan tuan rumah. Apabila hantaran demi hantaran berjaya dipatahkan sebenarnya. Bola sudah pun terkeluar dari permainan sebenarnya. Line out buat pasukan Kudat. Cano ni.
dibenarkan. Line out sebentar tadi oleh pasukan tuan rumah. Kena saja penalti diberikan ataupun free kick sebenarnya untuk pasukan Bintulu. Berbaki lebih kurang 1 minit 40 saja lagi perlawanan di separuh masa yang kedua ini. Peluang untuk mereka mengeluarkan bola daripada kawasan bahaya. Pilih untuk quick tap di kawasan sendiri, dilebarkan bola mencari backline pasukan. Baik, terus saja mendapatkan winger. Cubaan untuk mengalahkan winger pasukan lawan. Tapi berjaya dihentikan ataupun ditolak keluar sebenarnya. Line out untuk pasukan KV Bintulu. Pasukan line out untuk pasukan tuan rumah sebenarnya. Hasil daripada serangan daripada KV Bintulu yang berjaya dikeluarkan daripada kawasan berbahaya daripada pertahanan pasukan KB Kudat sebentar tadi. Lepas ke belakang pula, laju pasukan tuan rumah mengambil bola tersebut. Namun offload yang cuba mencari rakan pasukan tersebut terlepas daripada genggaman menyebabkan knock-on dikesan oleh pengadil perlawanan. Terus saja skram diberikan kepada pasukan Bintulu. Tidak, masa terus saja dihentikan oleh pengadil perlawanan kita. Tamatlah sudah perlawanan di antara pasukan tuan rumah dan juga pasukan College Vocational Bintulu. Dengan pasukan tuan rumah berjaya mendapatkan kemenangan bagi perlawanan yang pertama bagi mereka. Dengan mata 12 tanpa balas. Tahniah diucapkan kepada pasukan tuan rumah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita beralih pandang ke tengah-tengah padang. Pasukan baru saja yang masuk ke dalam padang tersebut. Demikianlah perlawanan pasukan.